kalau gue jadi cepat gue bagus. Yep. Timing jadi tinggi ya? Timing jadi tinggi. Lepas tu, lepas Soho ada hantar balik tak? Tanya kenapa jadi ini? Oh, sendiri buat? Oh, pandainya bagus ni. Okay, I kena masuk Dinosaurus dulu. I tengok, tengok di Medita dulu. Okay, sebab IG tengok lebih tutup body semua. Itulah, jadi situ lah. Okay, okay. Oh, manual. Oh, manual ni ada ada apa? Ada ABS juga. Oh, ABS checking. Ya. Tiba-tiba ada. Mungkin yang last batch 2005 kot. 2000. Eh, kenapa dah? Ha, you jangan tanya. Dia convert eh? Tak ada. Tak ada? Oh, boleh. Second owner. Oh, okay, okay. Kita tutup Dinosaurus. Kita tengok dia dah swim dulu. Tidak. Okay, sekarang ni kita masuk Dinosaurus dulu. Kita tengok dulu. Fokus, baik. Tengok semua dulu. DPS tinggi ni. DPS. DPS dia duduk dekat 800. Tinggi. Bro, I nak start kereta ah. Okey. Pakai thermostat tak? Ah, tak. Tak ada pakai. Tak ada pakai. Kena pakai lah balik. Kalau you tak pakai hari tu di jam. Beli 82 degree Celsius buka punya pakai balik. Pakai balik standard. Kalau tak selalu dia macam hari hujan kan. Timing memang tinggi punya sebab dia pergi cold start. Sekarang temperature you 61 je. So dia akan pergi cold start tinggi sikit, tengok di master pun motor buka lagi tak tutup. Kalau dia buka memang RPM tinggi sikit lah. 8.5 macam tu. Lepas tu kita on aircon baru 8.5. Tak on aircon dia dalam 800 ke 700.5 je. So TPS you pun satu masalah. Apa sahaja tinggi sangat TPS? Mana you tahu? You yang oh, I buka. Mana you tahu, you tak check. Bukan, okay, tak apa. Buka, I cuci. Oh, you cuci. Lepas tu pasang. Pasang mana, I tahu belum. Oh, mak dekat mana. Lepas tu, lepas tu you buat marking dulu sebelum you cabut. Cepat. Tak apa, nanti kita set balik. Right. So, kemungkinan besar setiap motor you tak rosak. Tapi kita try dulu tengok macam mana. Okay. So, betul saya buat apa tukar K20 punya. Yep, K20 manual kan kereta ni. Kalau manual kita set 703 je. So dia antara paling nearby 710 adalah 703. Kalau kita set lepas satu level lagi 722, terlalu tinggi dah. So 703 tu paling dekat dengan 710. Okay. Sekarang ni 820 tinggi sangat. Miat lebih sangat ni. Yeah. Makan miat ni macam ni. Okay, kita set dia punya TPS dulu. Alright. Sekarang dia TPS tinggi kan, kita set TPS dia dulu. Maka biasa set TPS dia tu longgarkan 2 skru tu. Lepas tu pusing kiri, pusing kanan bagi dia low sikit 703. Lepas tu lock balik. Oh, aircon you tengah on lah. Eh, off kan aircon dulu. Wah, you lock banyak kuat oh. Itu lembu pun boleh mati oh. Ini barang plastik bang. Susu rasa je. Kalau tak nanti plastik tu rosak. Flat kan? Ni flat. So cukup rasa sudah.
dia punya telinga tu dia plastik. Dia patah nanti. Okey, sekarang 8203 eh. Okey, dekat sini 8203 kan kita rendahkan. Ni. Sikit lagi. Oh, rendah sangat 6.4. Naik balik. Rendah sikit. Okey, 703.1. Okey. 703.1. Baik, selok balik. Cukup rasa. Okey. Kotor sikit, tengok lari je lah. Okey, cantik. Pergi balik 703.1. Jangan tegang sangat tau. Kalau tegang sangat, takut dia tak tutup habis. Tertarik. Jangan tegang sangat. Okay, kalau macam tu, okey lah. So, wah, lambatnya kereta you nak panas. Okey, macam biasa kalau nak setting, kena tunggu dia betul-betul panas. Tu 95 degree Celsius. So kemungkinan dia just setting lari je. So kita cuba set balik dulu ya. Kita bagi dia panas dulu. 77. Okey, kita naikkan RPM dia dulu. Okey, naikkan RPM dekat bisku. Lawan jam. Ni dah tutup habis eh? Tak tahu itu, aku tengok yang berhantu. Ha? Boleh pusing lagi ke tak? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Boleh. Tapi masalahnya kalau tak boleh pusing apa ya? Okey. Okay engine dulu. Dia punya base crew dah hancur. Kita kena ganti base crew baru. Okey, kita cuba buat gantian dulu. Okey, tengok perlu ganti ke tak. Okey, bisku lama sudah keluar. Ada tak cuba. Okey, kita dah masuk yang besi ni. Okey, yang besi dah dalam dah. Sekarang kita buat buka ni untuk buat reset dulu. Okey, kita dah capai bateri. Kita pergi ke kunci. Yang biasa start off start off start off 3 kali. Okey, sekali lagi lah. Okey, alright. Ada alarm tak? Tak ada. Ah, tak ada. Okey, okey. Okey, lepas tu kita pasang balik. Tolong I onkan kunci, jangan start on je. Okay, minta abang tu on, kena on. Dan kunci kita dengar stepper motor ada gerak tak, okay? Dengar. Kunci dia depan ni. On je. On saja, jangan start on je. Okay, stepper motor ada bunyi. Okay. Dah on ah. You punya fuel pump direct ah? Tak ada. Ada leak ke? Cepat tengok dulu. Hah?
ada bunyi oh. Ada sini ah. Ni fuel, ni pun. Siupan you tak ada direct ke? Kalau tak ada direct, tak ada bunyi mah. You buat direct ah. Saya tak buat, jadi kita second. Oh, mungkin dia previous owner buat pun. Ada bunyi kan? Hmm. Oh, direct. Buat direct ah. Oh, dia buat direct, siupan. Dia kena buat direct. Ha, jangan tanya saya. Macam saya tanya you, you pun cakap bukan you. Okay, sekarang kita startkan enjin dulu. Nanti masuk direct stus. Okay. Okay, dah start. Enjin sudah start. Saya rasa you punya apa tu okey lah, ni sebab motor. So, tak rosak, tak perlu ganti. Jadi, mewek sikit tu? 275cc, damage injector. Kalau you nak, saya ada baru ni, bahas tu. Tapi you boleh cari hakat. Baru apa? Saya punya satu set dalam satu batang 100. So, 4 batang 400. Baru ni lah. Siapa yang mari ni lah? Kalau kopi China ni murah sikit, tapi kualiti saya jaga je dia lah. Kan gila satu masalah. Ya, tapi saya tak jual yang China, saya tak suka. Saya takut. Saya ada gengat je. Dulu pernah masuk China ni barang. Pada pacar. Buat sendiri susah lagi. Tak ada pokok lah, jadi ya. Sensor lain semua. Auto sensor pakai ke tak? Itu dah. Auto ada dua, depan dengan belakang. Exhaust sini satu. Ini dengan belakang tu. Belakang tak ada lah. Tapi bagi dia panas dulu lah. Sebab kalau dia tak panas, dia tak jalan lah. Tak nampak sekarang. Belakang tak ada. Tengok exhaust itu kan. Mana pergi? Ya. Okay, sekarang ni 80 degree Celsius. Okay, bagi dia panaskan dulu. Ini berapa? 95. Kalau nak buat setting, temperature kena sampai 95 baru start buat setting. Kalau tak, nanti dia takkan. Okay, sekarang sudah sampai 97 dah. So, lepas 95 pun boleh start setting dah. Sekarang RPM duduk dekat 1200 lebih. Okay. So, kita rendahkan dia. Piston ring, horn rod semua ganti. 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 Lens, lens lagi. Kalau buka-buka ada pakai lens. Ya. Yeah. Ya, yeah, kita pakai jacket. Ui. Lagi mahal. Yalah. Okey, kita set bagi dia 780 macam tu as a base timing lah. Ha? Okey, so nanti kita test on aircon semua tu tengok macam mana ya. Alright. Okey, tengok apa yang perlu sajalah. So TPS 703, sekarang 102, 7.5, 78 RPM, step dekat 4, okey, aircon sekarang off. Kita kena tengok dulu stepper motor ada kerja dengan betul ke tidak. Okey, okay, masuk bang. Okay. Sebab dia salah dekat blower. Oh, dia kena ketuk eh? Blower kalau kan dah tak pasang. Oh. So, sekarang ni you pasang eh? Dah on lah. Kipas satu. Kipas 2, 3, 4. Okey, cantik.
So step naik 66, stepper motor sihat. So dia duduk dekat 8.5 plus minus. Kalau tinggi sangat nanti dia akan tutupkan step tu, rendahkannya kepada 8.5. So on aircon macam mana dia akan duduk dekat 8.5 tu. So sekarang kita onkan lampu. Lampu 8.5 je. 8.5. Takkan jadi satu. You wajar MMC punya ECU kan, standard punya kan, tak ada buat remap kan. Ok, dia 8.5 lagi on aircon. Ok, high beam fall yang ada? Tak ada. So dah bersih kan? Ada. Yang ini heater belakang ada? Tak bersih. Ok, tak apa, kita buka dulu. Ok, loading kita buka. Ok, so dia ada kacau sikit tadi, 8.12 macam tu kan. So nanti dia akan buka, pergi 8.5, tuncun, duduk sana lah. Tadi 6.6, sekarang 6.7 dah. So dia akan naikkan sebab dia ada buka loading. Dia tarik 5 karung. Okay, cantik lah. Tak perlu ganti stepper motor, masih boleh pakai lagi. Just takut dia tak berapa sensitif sahaja. Okay, masih boleh pakai, kita tak perlu ganti lah. Dia pakai dulu. Unless you kata, oh, on aircon, drop sampai nak mati engine, baru you ganti lah. Jadi kita dekat aje mah. You bila-bila datang pun boleh, tak ada hal. Stok sekarang sudah ada. So bagi dia sekejap, bagi dia landing sekejap, sebab nak tangkap dia punya apa, loading. Okay. Kita offkan double sender dulu, dia belakang, high beam, okay, lampu kecil, semua dah off. Okay, dia masih tahu dekat situ ya, cantik ya. Okay, offkan aircon, 3, 2, 1, 0. Okay, kalau tak ada aircon masuk, stepper motor tutup tau. So dia duduk dekat yang tadi kita set lah, dia akan pergi 7-8 macam tu lah. Dekat set dia akan duduk, dia akan pergi yang tadi kita set lah. So lepas tu kalau aircon kita masuk, okay, kita pasang tu. Kita tangkap berapa cepat dia dah buka dah. Dah pergi 8.5 dah. So cantik lah. Okay. Tak ada isu dengan stepper motor ni. Okay. Just takut dia lambat. Sudah tua mah. Tapi masih okey, boleh pakai lagi ni. Okey. Cantik dah ni. Right. Dekat meter pun okey, tak ada. Kalau kita offkan dia punya compressor ya. Okey, compressor off. Alright. So dia akan drop sikit lah. Okey, compressor on balik, stepper motor buka, dia akan naik balik. Tapi dia ada tarik sikit, tapi kereta okay, tak gegar, okey je. Sebab kadang-kadang dia tukar ni meter Campro ni kan. Kadang-kadang dia lari, wah, ya, lari sikit lah. Biasa kalau original, tengok sini dengan sini pun beza tau. Ini analog. Ini digital kan. Ini paling tepat. Kenapa? Ini angkat reading daripada ECU. So siap dah. Tak, pergi test drive saja. Okay, kita kutip barang, simpan barang, kita pergi test drive. Okay, bos, boleh jalan terus. Ya, macam tu lah sebab tak tahu payment dia macam mana. So I duduk sebelah tengok dia punya data. Sekarang you tekan kelas kan, timing you akan tinggi sebab kereta you sejuk. Dia dekat cold start. Itu punca dia. Dia punca dia. Kena letak thermostat. Kalau dia punya temperature sudah optimum 80 degree Celsius, dia tak ada isu macam ni. So maksudnya kereta you ada cold start yang bagus lah. Sebab dia detect cold start, dia kena buka stepper motor banyak. Dia pusing untuk jalan. Dia tak bagus, tak tahu. Okay. You punya power steering, oh ada. Sudah on dah, tadi tak on. So sekarang timing agak tinggi sebab dia cold start. Sekarang temperature 67 je sebab dua kipas tengah pusing. Lagi-lagi hujan lagi, sejuk. Pandailah, sendiri boleh overhaul apa. Saya mekanik. Alah, cakap. Saya ingat kaki dia awal macam air dulu.
Saya baru buat KBN half 3. Oh, okey ah. Nanti kerja lain. Oh, kerja lain. Nampak kerja ni. Saya buat survey call. Oh. Eh, kiri, yes. Kiri straight. Oi, oi, abang. Bang, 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 bang. Buat tak tahu je, alah ni orang semua ni. Okay, traffic light, go straight. Sebab dia cold start main issue sekarang 67 degree Celsius saja. Dia kena berada di, kalau you letak itu thermostat kan, dia akan berada di paling rendah pun 80. Saya dah pergi sebenarnya. Tapi tak tahu mana lah kereta. Betul. Kena cari balik. Tempat water pump pun. Water pump tak apa. You ingat tak you beli tu yang 82 ke 76.5? 76.5. Boleh pakai tapi ada, dia ada rasa sikit jugalah nanti timing tinggi. Dia kena betul-betul 80 degree Celsius baru dia turun balik. Kalau nak pakai boleh lah. So, dia kena faham tu. Dia kena boleh tahan sikit lah. Dia kaki rembat ke tak? Sikit-sikit lah. Kalau macam tu 76.5 lah bang. Sebab dia akan cepat panas kan. Dia rembat real time. Boleh lah. Tapi you jangan terperanjak lah. Kadang-kadang sampai traffic light dia tinggi sikit. Tapi dah sampai 80 degree Celsius dia akan turun balik. Yang dia punya airbag tu. Okay, kita masuk kiri macam U-turn. Masuk ikut kereta macam ni. Kenapa dia naik tutup? Oh, sebab ni saya buang dia punya. Oh, itu apa? Dia punya apa tu? Spring clock apa ke? Apa barang tu nama? Cross spring. Okay, yang sini tak ada kereta, kita boleh jalan. Yes. Ya. Dia ada satu spring. Bunyi apa ni? Ini punya power pump punya itu apa? Oh, di dalam tu. Panas kan? Jadi kembang. Oh, dia punya plate eh? Ya, cross spring lama tu. Oh. Dia rosak, dia buka lebih dia letak. Oh, okay. Tapi tak ada kosong. Sini. Lepas tu nak buka balik malas. Letak, kalau dah free sikit. Jaga. Begitu. Okey, cuba. Ya, kalau tidak ada tu. So yang ni boleh rasa dia ringan sikit kan? Kalau nanti you dapat degree Celsius yang cantik, lagi ringan lah. Sekarang sebab dia timing ada tinggi sikit, so dia akan rasa berat sikit. Tapi so far okey lagi daripada sebelum ni. Dia jadi jerking lah. Oh, yang oh. Dia teruk. Dia tak kenapa tak? GPS tinggi sangat apa? Sebab you biar minyak terlebih, angin tak masuk. Itu kuih boleh pakai? Boleh, tak ada isu. Pakai je. Itu sendiri pasang eh? Sendiri ya. Okey, cuy. Sendiri buat lah. Boleh lah. Boleh lah, tak ada hal. Boleh. Traffic light go straight. Akan nampak tadi kita ni nampak. Rem sikit. Okay, boleh. Tak masalah. Cantik. Okay, dah siap dah guys. Bang, boleh ah? Boleh. Okay, cantik. Alright. Okay, hello guys. Baru kereta abang tu dah balik dah. So, kereta tu dia tak ada rosak setiap motor. Dia just
perlu setting dia. Sebab TPS dia tu dia dia sedih overhaul engine, so dia ada cuci dia macam tu pagi. So dia set dia punya TPS tu tinggi sangat, 820.3 MV, tinggi sangat. So I tolong dia buat reset balik, dengan buat setting balik lah. Lepas tu kita check stepper motor masih sihat lagi, so tak perlu ganti stepper motor lah. Boleh jimat, kita jimat macam biasa. I kata lah, kita kena check test dulu, buat diagnosis dulu. Jika perlu baru kita ganti. Kalau masih ok, kita tak perlu ganti gitu. So jangan ganti barang yang tak perlu secara buta-buta, nanti kena bayar lebih lah. Betul tak? Boleh jimat, kita jimat kan? So meter tu dia dah ok dah. Tapi dia ada masalah sikit dekat dia punya timing. Kadang-kadang dia akan tinggi sikit sebab dia tak pakai thermostat. Dia belum masukkan dia punya thermostat tu. So dia punya temperature tak sampai optimal temperature. Sebab hari ni ada hujan, baru lepas hujan, so cuaca sejuk kan. So dia punya temperature dalam 77 macam tu. Masa cruising kan pun sama juga, sebab kita on aircon, dua kipas tengah tiup. Lagi cuaca dekat luar tu angin pun sejuk. So dia punya temperature tak sampai optimal temperature. So saya dah terangkan dia. So nanti dia balik, dia akan pakai thermostat. Dia akan masukkan thermostat supaya RPM dia tu dah sampai, temperature dah sampai ke optimal temperature, RPM akan lebih stabil. So dia akan pergi balik ke base timing dia tu lah. So case hari ni just dia buat diagnosis, lepas tu buat reset dengan setting balik sahaja. Lagi ada satu bisku. Dia punya bisku tu dah hancur dah, dia punya kepala dia tu. So lepas tu dia punya o-ring tu sudah terkeluar. So kita ganti yang lama, ganti yang baru, yang besi ni lah. Kan tadi saya sudah rujuk apa, tunjuk dekat dalam video. Okay, sampai sini saja hari ini. Thank you.